saya memang tak eloklah kalau macam tu. Tak haruslah buat macam tu, merata nanti orang tengok kotor. Kita kedudukan kita pun kotor. Kesihatan kita tak terjamin. Walaupun warga asing ke warga mana ke. Itu yang paling kotor sekali lah. Tak ada sampai macam tu sekali lah. Kena buat sesuatu lah, kan? Memang saya tak terkejut. Mana-mana tempat akan berlaku benda ini. Ada juga orang yang macam tu kan, dah sampai ke 20, 21 kan. Itu memang biasa dekat sini sebenarnya. Memang orang selalu baling daripada atas ke bawah macam tu. Ya, itu yang tular baru-baru ini di dalam negara kita Malaysia. Hakikatnya itu yang terjadi sebenarnya. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya AG dan juga Haiza. Hari ini kita bersama dalam Breakfast at 9pm. Betul ya, di NTV7. Terima kasih kepada anda yang dah mengikuti kita bersiaran daripada hari pertama lagi dan terima kasih juga terus dengarkan kami di Kool FM setiap Isnin hingga Jumaat bermula 6 pagi hingga 10 pagi dan kita bawakan apa yang kita bincangkan di radio ke kaca TV untuk anda yang baru saja menonton mesti terfikir bila dah nampak sampah macam tadi tu mesti isu itulah sebenarnya yang nak diangkat untuk hari ini ya. Sebenarnya sebelum isu sampah yang merata dekat kawasan perumahan tersebut ada juga isu buang sampah daripada dalam kenderaan pun kita dah bawa juga rupa-rupa kita ingatkan dah berakhir. Hakikatnya ia berlaku dan rupa-rupanya itu bukan perkara baru. Itu adalah perkara lama sebab kalau kita tengok apa yang terjadi dekat kawasan kediaman tersebut, sampah-sampah itu bukan sampah-sampah yang nampak macam baru dibaling ataupun sampah-sampah yang baru diletak. Tapi hakikatnya itu adalah sampah-sampah yang memang orang cakap tu dah macam dah berkurun lah Zah. Itulah daripada tuan rumah sendiri tu kan. Jadi kalau kita lihat sikap tu macam mana kita nak elakkan daripada berlaku dan sebagainya. Tapi kami nak berikan kepada anda audio ataupun rakaman yang kita interview kepada mereka yang mendengarkan kami di Kool FM. Sebenarnya kami dah lakukan ini sebagai Kool Talk. Kool Talk tu kita punya topik. So jom kita dengarkan semula perbualan kami dalam Kool Talk di Kool FM. Kool FM. Jadi ini menyebabkan permasalahan yang berlaku ataupun mungkin penduduk persatuan penduduk di kawasan flat tersebut juga tak kuat. Maksudnya tak ada. Tak ambil tahu langsung mengenai apa yang berlaku. Sebenarnya saya rasa bagus juga dia share mas. Kalau tak sedar. Tak sedar sampai bila benda ni nak kena ada. Takkan kita nak hidup bergelumang dengan kotor, dengan bau yang tak selesa. Contohlah tak sihat untuk pembelajaran anak-anak oleh kerana sekarang ini PKP semua orang kat rumah. Sebab bila ada orang yang menjaga, yang memantau, tegaslah sikit kan. Tegas. At least kalau tak tegas pun ada suara tau Zah. Betul. Yeah. Bila ada suara, ada perbincangan, insya-Allah ada penyelesaian. Takkan terjadi sampah yang menutupi jalan sekitar kaki lima dan juga kawasan-kawasan tu. Ya, saya setuju dengan apa yang dikatakan oleh Haiza sebab sekarang ni tengah PKP. So, bila dalam keadaan PKP sekarang ni, anak-anak kita sedang belajar PKPB. Dok bayangkan dalam keadaan adik-adik kita, anak-anak kita belajar dalam situasi PKPB, kekotoran itu ada di kawasan perumahan. So, siapa yang perlu dipersalahkan? Betul. Siapa yang patut dipertanggungjawabkan? Pengajaran dan juga pembelajaran di rumah kan. Jadi kalau kita nakkan ke persekitaran yang sihat dengan baunya, dengan kekotorannya itu boleh menyebabkan penyakit juga. So adakah ini berlaku di satu tempat itu saja ataupun banyak lagi tempat-tempat yang berlaku di dalam negara kita Malaysia ni? Saya rasa banyak. Kita tak boleh nak kata satu tempat je. Sebab saya pun ada pengalaman juga duduk di kawasan rumah flat. Ada kotor macam tu juga ke? Tapi taklah teruk macam tu. Yalah. Tapi itu membuatkan kita pun macam tertanya-tanya kenapa aku menjaga ni, kenapa orang lain tak jaga kan? Buat kita rasa macam penat aku jaga. Lala kita pun sama juga dengan dia orang. Okey, kita ada dua tetamu yang hebat untuk membincangkan isu kita pada hari ini. Yang pertama ialah si dia yang menghantarkan bukti itu sendiri. Yang rider tu kan? Yang rider tu. Okay. Kalau dia tak hantar, maknanya kita tak tahu. So, terima kasih diucapkan kepada Muhammad Hibatullah Danial ataupun lebih senang dengan panggilan Danial dan juga kita bersama dengan pakar psikologi kaunseling iaitu Profesor Datuk Dr. Muhammad Fadzil Che Din bersama dengan kita hari ini. Kita bersama dengan Prof dululah. Selamat malam Prof. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih. Terima kasih banyak-banyak Prof dan juga Danial. Sihat dua-dua hari ini? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Saya nak tanya Danial kejap Prof. Nak tegur Danial kejap. Danial memakai face mask tu. Danial ada dekat kawasan tempat yang Danial ambil gambar tadi tu ke? Sekarang ni? Sekarang saya ada dekat kedai-kedai. Dekat kedai-kedai. Dekat tempat terbuka. Tengah rest kejap lah kan. Okey. Baik. So kita nak tanya pada Prof lah ya. Untuk apa isu yang kita nampak tadi Prof. Prof pun mungkin tengok VT yang dipamerkan dengan sampah begitu Prof. Nak minta pandangan Prof sendiri sebenarnya. Kesalahan tu sebenarnya kita nak letak pada siapa? Pada diri sendiri ke? Pada PBT ke? Pada ataupun orang kata... orang yang menyelenggarakan syarikat yang menyelenggarakan kawasan perumahan itu sendiri. Yelah, kita kalau nak main apa orang kata blaming game ni, nak menyalahkan orang, kita punya jari banyak ke depan kan, kita punya jari banyak tunjuk itu salah, jiran kita salah, komuniti salah, pengurusan salah kan. Tetapi apa pun dalam hal kebersihan ni, okey, sebenarnya kebersihan tu adalah tanggungjawab individu. Dia tugas yang paling asas. Fungsi manusia daripada awal dididik untuk menjaga kebersihan dan juga keselamatan diri. Okey, keselamatan diri paling atas. Salah satu daripada elemen di dalam keselamatan diri adalah kebersihan diri. Kebersihan diri bukan setakat lingkungan diri saja, dia merangkumi lingkungan kita. Dia melingkungi tempat-tempat yang kita duduk, kita pergi, kita mana-mana sajalah. Kemudian tempat itu ada macam-macam tempat, ada yang kita pergi sekali-sekala. Tetapi ini tempat yang memang kita hidup, satu kehidupan. Jadi dalam konteks ini kalau kita lihat bahawa ianya adalah merupakan sesuatu apa itu yang sangat kotor begini, bermakna ni sesuatu something wrong lah. Something wrong lah dekat situ. Betul Prof. Itu dia nampak tu. Haiza. Nampak Haiza, teruk Haiza. Dahsyat kan, macam mana boleh hidup kan macam tu kan. Danial, apa ya Allah. Dahsyat sekali. Danial berada di lokasi. Saya terfikir. Kadang-kadang terfikir juga ada AG Haiza kan. Ialah kita kata pengurusan kan. Pengurusan tak nampak ke? Tetapi pada saya ni apa dia ni ini adalah boleh kita katakan sebagai tindakan secara berjemaah juga lah ni. Ramai-ramai ni buat kerja ni. Kalau seorang saja dia tak jadi macam tu. Betul. Dia bertokok tambah. Ada orang lain sama bertokok tambah. Tapi Danial, apa yang membuatkan anda nak berkongsi gambar tu? Saya pasti Danial terkejut dan terkujat melihat kekotoran yang berlaku dekat situ. Tapi yang membuatkan Danial terpanggil nak kongsi gambar-gambar tersebut? Sebenarnya flat tu dah lama dah macam tu. Dah lama macam tu? Dan tu pun bukan kali pertama saya hantar tu. Sudah kali ketiga. Tapi customer yang sebelum ni saya memang dia faham dan dia turun. Tapi customer yang kali ketiga tu dia tak turun. Dia buat macam tu yang dia rakam tu bawah flat tu kat tangga. Dan tu lift kosong. Dia kosong dan kita ada tangga. Nanti dia umur dia tingkat 2 je macam tu. Okey. Tapi kerap tak Danial menghantar makanan dekat sana? Ada tak mungkin masa nak hantar tu tanya juga kat jiran ke kotor sangat ke? Berani tak awak tanya? Bagaimana? Berani tak awak bertanya kepada penduduk yang ada dekat situ atau awak hantar makanan? Kata awak kenapa macam ni? Saya tak ada lah nak tanya apa-apa. Nak nampak orang kat situ pun tak apa nampak sangat. Tapi memang ramailah penduduk dekat situ Danial? Ramai. Dari segi nampak kenderaan, motor, itu tu ramai. Prof, terpanggil saya untuk mengajukan satu persoalan. Adakah kerana mentaliti masyarakat yang sedemikian? Maksud saya ialah bukan kita nak membezakan B40 ke M40 ke segala-galanya, tidaklah. Tapi hakikatnya mentaliti tu Prof, apabila hadir di kawasan yang sedemikian, adakah itu mentaliti mereka Prof? Saya rasa yang pertama sekali bukan masalah isu mentaliti. Masalah ini adalah masalah tingkah laku. Okey, mungkin status mental dia agak okey pada peringkat awal. Okey, tetapi apabila suasana yang sampah menyampah ni wujud, kita boleh gunakan teori dulu. Kita gunakan teori broken window. Broken window ni apabila kita tengok cermin pecah, kecenderungan untuk memecahkan tingkap-tingkap yang lain memang ada. Jadi apabila seorang tu baling, AG baling batu pecah. Kemudian datang pula Haiza baling batu pecah. Datang pula saya seronok tengok, saya baling lagi batu. Jadi bila banyak lubang-lubang berpecah tu, datang pula Tony Zami pun datang juga. Baling lagi satu lagi, pecah. Jadi kita seronok melihat kepecahan tersebut. Sama juga dengan di sini. Seorang itu baling sampah. Kemudian tak ada orang yang nak mengurus. Kemudian yang kedua baling sampah, yang ketiga baling sampah. Maka tingkah laku ulangan tersebut dilazimkan, akhirnya dia wujud satu tabiat antisosial. Dia tidak ada keperhatian, dia tidak ada penjaga kesihatan, dia dah tak ada benda-benda macam tu, dia dah turun di dalam dunia tak sedar dia. Yeah. Jadi kebersihan tak ada dalam agenda hidup dia, bersih walaupun bau busuk dan sebagainya, dia akan deny, dia akan tolak. Ya? Faham. Kemudian akhir ya. Okey, Prof. Kita nak simpan Prof kejap. Apa pun nak ucapkan terima kasih kepada Danial dalam melakukan tugas. Saya rasa ini salah satu kesedaran yang Danial berikan. Satu perkhidmatan masyarakat juga yang Danial kongsikan. Terima kasih banyak Danial. Jaga diri. Semoga segalanya dipermudahkan dan kita mengharapkanlah mungkin ada lagi suara-suara yang boleh memberikan info kepada kami. Ada tempat-tempat yang sedemikian berlaku. Tapi saya tak pernah tengok kawasan sekotor itu sebenarnya. Itulah, ini first time sebenarnya. Aha. Tapi tak apa, kita akan sambung sekejap je lagi bersama dengan Prof. Dan untuk anda, terus kekal menonton Breakfast at 9pm. Enjoy Scott's Vitamin C. Terima kasih kepada anda yang bersiaran bersama kami secara live. Kami berikan kepada anda Breakfast at 9pm. Sekarang ini kita punya topik seronok ni, tapi macam terkejar-kejar. Kita ada setengah jam je. Nanti kita sambung lagi, insyaAllah. Okey, ni nak sambung sikit lah dengan topik kita hari ini. Kediaman ataupun lubuk sampah, yang mana dah tengok video yang viral yang kita dah tunjuk kat kaca TV. Anda dengar juga Kool Talk kita di Kool FM. Dan kita masih lagi bersama dengan Profesor Dato' Muhammad Fadzil Che Din, pakar psikologi kaunseling Fakulti Pengajian Pengurusan Pertahanan UPNM. Ya, Prof. Saya rasa bila isu ini berlaku, contohlah paling jelas apabila kita lihat gambar tersebut, saya rasa tak akan ada penyelesaian, Prof, untuk penduduk itu sendiri. Sebab masing-masing akan cakap, alah aku jaga yang sebelah ni, buang juga, aku jaga. Betul lah, yang aku pula jiran cakap, tak kuasalah aku jaga aku, kau sampah kau punya. So macam mana, Prof? Susah ni, saya tengok macam tak ada penyelesaian. Betul. AG. Saya setuju. Sebagai ahli psikologi, itu jawapan yang pertama. Okey. Tetapi inilah, nak mengurus manusia macam ni, tempat macam ni, memang kita kena berusaha lebih, penat lebih. Okey, sebab apa? Sebab sikap dan juga pattern dalam minda dia tu, contohnya macam nilai dalam diri dia tu satu nilai yang keliru lah. Dia keliru, kemudian pattern yang ada dalam diri dia tu dah tak betul lah. Contohnya dia kata kotor tu okey, it's okay to be kotor, okey untuk dia nak buang sampah, okey untuk sampah ada merata-rata. Kemudian kalau aku buang pun, aku urus pun, orang lain akan memburukkan balik keadaan kan. Jadi dia akhirnya dia akan Haiza. Nah, dia takkan jadi ke mana-mana lah keadaannya kan. Tetapi walau macam mana pun, kita terpaksa juga kena berani dan kena melakukan sesuatu. Okey, dia ada dua lah, daripada dalaman iaitu individu sendiri dan juga tindakan daripada luar. Daripada luar itulah dia. Pihak contohnya macam Danial adalah orang luar yang tak ada kaitan langsung dengan flat tersebut. Kemudian ni AG dengan Haiza, Kool FM dan sebagainya tak ada kaitan pun dengan flat tersebut. Kan? Tetapi kenapa you all ni orang luar datang untuk nak wujudkan isu ni, mewujudkan kesedaran dan menyelesaikan masalah itu. Jadi kedua-dua tu, daripada dalaman individu tu sendiri, kena fikirlah, dia orang kena ubah dia daripada sifat antisosial, tidak prihatin prihatin, tiada penjagaan kesihatan, kemudian mempertahankan nilai diri yang keliru, celaru dan sebagainya. Cukuplah, sudahlah. Baiklah. Prof, kita akan sambung sebab kita nak dengarkan ini antara pandangan daripada mereka-mereka yang berada di kawasan PPR juga, penduduk-penduduk ni. Ya. Pandangan mereka tentang isu sampah. Jangan ini. Kerana PPR sebangunan habis rosak PPR Sebelanga. Oh, okey. Saksikan. Memanglah pernah duduk kat kedai bawah tu. Kejap penyapu turun. Kejap batamok turun. Macam-macam lah yang jatuh. Kalau tak pakai perisai kepala tak tahulah. Kena pakai perisai. Tak adil lah saya rasa. Tak betul lah macam tu kan. Sebab tak semua macam tu. Memang ada kekuatan ni, memang kita tak nafikan ada di mana-mana. Tapi kalau kata semuanya tak betul lah tu kan. Kadang perempuan pada atas ke bawah. Saya pun rasa tak syok juga. Kadang di sini pun ada juga. Kita tak mengalur-alur ke perkataan yang keluar macam tu. Kita rasa terkilan lah. PPR ni tak semuanya yang begitu, semua yang ada yang elok, ada yang tak elok. Tapi kita jangan pandang yang buruk, kita mesti pandang yang baik. Ya, kami sebenarnya turut bersipati dengan nasib mereka yang berada di kawasan tersebut kerana memang betul makcik cakap kena pakai perisai. Penyapu pun terbang. Kalau dulu pernah kerusi sampai menyebabkan maut dan juga sebagainya. Betul. Prof, sedikit kata-kata sebagai penutuplah pertemuan kita pada hari ini antara nasihat. Kita memang bagi sikit-sikit je Prof, biar dia orang nak lagi minggu depan. Geram. Biar dia geram. Silakan Prof. Itulah dia. Okey, kita ni hidup berjiran. Yang pertama sekali peringkat individu itulah. Tak semua pengotor. Banyak, saya boleh katakan majoriti daripada flat yang ada pada hari ini, PPRT dan sebagainya kan, masih lagi ada nilai-nilai murni, nilai-nilai kebersihan. Bermakna individu nak bergerak, mesti bergerak. Tetapi kita boleh nampak bahawa individu nak bergerak, dia mesti ada sokongan. Di sinilah persatuan penduduk memainkan peranan yang sangat penting. Saya rasa persatuan, kalau nasihat pada malam ini, saya nak nasihatkan persatuan penduduk mesti menggerakkan inisiatif yang lebih berani dan lebih tegas lagi. Kerana kebersihan adalah sesuatu yang sangat dituntut oleh agama. Jadi dan kebersihan juga sangat penting. Sampai sekarang ni pula kita COVID kan, kita ada banyak ancaman virus dan juga bakteria. Janganlah ianya lebih menyusahkan lagi semua pihak. Ya. Baik, Prof. Terima kasih sekali lagi. Kita ucapkan kepada Prof ya. Prof Dato' Muhammad Fadzil Che Din, pakar psikologi kaunseling juga Fakulti Pengajian Pengurusan Pertahanan UPNM. Terima kasih Prof atas perkongsian. Ya. Sebab kalau kita lihat macam Prof kata tadi, penyakit itu yang paling kita takut juga. COVID yang kita tak settle lagi. Ya. Edis. Betul. Prof, nanti ada masa kita jemput pergi Kool pula Prof. Okey, insya-Allah. Boleh. Cantik. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih banyak. Ya, itulah dia antara perkongsian kita. Saya percaya insya-Allah dapat memberikan kesedaran dan juga manfaat dan khususnya kepada tempat-tempat yang kita sedia maklum memang kekotoran itu berlaku di kawasan-kawasan tersebut. Masing-masing perlu cakna tentang kebersihan, masing-masing perlu memulaukan orang yang membuat kekotoran tersebut dan saya rasa insya-Allah sikit-sikit lama-lama jadi bukit, usaha anda akan mencapai kejayaan insya-Allah. Sikit-sikit lama-lama jadi bukit tu jangan sampah. Sampah tu pun bahaya juga. Sebab sampah yang kita tengok gambar tu, kalau kita ambil gambar cantik sebab dia warna-warni tapi bukan itu yang kita mahukan. Itu adalah kekotoran itu kita nak tolak jauh-jauh. Ni warna-warna ni kita tak nak. Kita nak hidup dalam kebersihan, hirup udara yang nyaman dalam keadaan pandemik COVID-19 ni, apatah lagi jangan tambah lagi dengan satu lagi masalah sampah. Yes. Okey, kita akan sambung lagi lepas ini bercerita tentang kediaman atau lubuk sampah di Breakfast at 9pm NTV7. Tetamu muzik. at 9pm di NTV7 bersama AG dan juga Haiza. Untuk anda yang saksikan kami, kami berbincang tentang kediaman atau lubuk sampah ini. Kadang-kadang kalau kita cakap je, Ji, bercakap, tapi tak ada tindakan, tu payah juga sebenarnya, kan? Ya, yang saya pasti ia bermula dengan didikan lah. Didikan daripada rumah itu sendiri. Kalau setiap isi rumah mendidik anak-anak kita, mendidik diri kita dan menunjukkan contoh yang baik kepada keluarga kita terlebih dahulu, dan saya percaya insya-Allah perkara ini dapat dibendung. Okey, saya memang orang cakap tu, kita bukan nak membuka aib mana-mana tempat, tapi hakikatnya bila kita melihat gambar ataupun video yang dikirimkan oleh Danial tadi, itu memang mengundang kejutan kepada sesiapa saja yang melihat keadaan tersebut. Sebab ingatkan, ini tempat pembuangan sampah ke? Ataupun ada orang tinggal kat situ, kan? Itulah pasal macam mana boleh hidup dengan keadaan macam tu. Dan sebenarnya waktu kita ke udara pun, kita bawakan topik ini. Sebenarnya banyak pemanggil yang menghantarkan WhatsApp mengatakan yang duduk di situ bukan orang tempatan. Ada juga kebanyakannya warga asing. Jadi kita tak tahu... Takkanlah dia orang terbiasa sangat buat macam tu. Jadi sekarang ini untuk semangat kejiranan, saya rasa untuk gotong royong yang kita kata tu kan, ialah waktu pandemik ni of course dah tak boleh berkumpul-kumpul, kan. Tapi start daripada rumah tu dah memang paling baik sekali. Ya, saya rasa kena ada wakil lah. Wakil yang akan memantau kawasan tersebut, at least dalam keadaan membuang sampah dan juga sebagainya, ada orang yang betul-betul tegas. So mungkin dekat kawasan tu boleh mengenakan tindakan, contohnya kepada mereka yang membuang sampah, walaupun kita tak nampak. Itu salah satu cabaran juga. Kita tak nampak, tahu-tahu terbang. Macam yang Acik cakap tadi, kan. Penyapu terbang dan juga sebagainya. Come on lah, ini Malaysia 2021. Kita tak nak jadikan negara kita Malaysia ini adalah salah satu tempat yang boleh dianggap sebagai kotor. Sebab itu merupakan lambang jugalah wajah kita. Kalau kita kotor dekat rumah, macam mana dekat luar? Kan? Macam mana kita nak menjaga kebersihan? Macam mana kita nak menangani pandemik COVID-19 ni? Bagaimana pula disiplin yang ada dalam diri kita? Itulah, orang kata bila dah lama dengan tu, macam imun bau dia pun semua, kan. Macam yang kita kata tadi, perkongsian untuk apa anda semua juga, kalau kat kawasan rumah tu, dekat tempat sampah tu, yelah orang nak buang sampah, kalau sampah kecil-kecil plastik tu, dia ada tong dia, kan. Betul. Tapi yang buang almari, yang buang perabot, dah dibagi tahu, okey, untuk barang-barang yang besar sekian-sekian dah dibagi tahu akan dikolek, tapi buang juga lagi untuk esok. Dia tak ada orang kata apa, disiplin diri tu pun tak diterapkan. Saya juga pernah tengok satu drama Melayu tau, cerita tentang kes ni lah, buang sampah daripada atas dan juga sebagainya, dan akhirnya dipendekkan cerita, rupa-rupanya dia buang sampah terkena kepada anak sendiri sehingga menyebabkan maut. Itu dalam cerita tersebut. So saya mengharapkan pengajaran cerita itu memberikan satu pengajaran, dan terima kasihlah kepada sutradara, pengarah yang menghasilkan filem untuk melahirkan rasa kesedaran. Tak kiralah di mana kita berada, apa jua status kita, yang paling penting diri kita sendiri. Kebersihan itu adalah diri kita, utamakan kebersihan, insya-Allah. Ya, paling simple, elakkan buang sampah daripada kereta. Itu memula contoh daripada kecil tu. Sampailah ke rumah, sampailah ke perumahan ataupun tempat anda tinggal di mana saja, okey. Dan esok kita nak bagi tu pada anda. Jangan lupa untuk dengarkan AG, Haiza dan juga Muaz. Kami nak bawakan Kool Talk kita berkenaan dengan salah dan aibkan pasangan di laman sosial seolah menjadi trend. Apa pandangan anda? Aibkan pasangan di laman sosial? Ya, macam-macam ada. Berani nak aibkan pasangan kat laman sosial? Tak kisahlah yang suami aibkan isteri, isteri aibkan suami. Kadang-kadang dia bukan aibkan, dia tak sengaja macam saja nak mempamerkan. Tapi itu boleh... Dia jadikan netizen sebagai backup lah. Tapi kita kena sedia maklum juga, rumah tangga adalah rahsia kita, tanggungjawab kita. Kalau kita mewar-warkan apa baik buruk dalam rumah tangga kita, itu pun dah menjadikan ia satu titik fitnah dan juga dosa. Renung-renungkan. Esok kita akan bincang di Kool FM. Jadi sekian pertemuan kita pada hari ini. Setengah jam memang tak cukup, insya-Allah kita akan tambah. Saya akan cakap dengan pihak yang berwajib. Bergegas ni cakap setengah jam. Apa pun terima kasih diucapkan kepada anda semua yang menonton kami Breakfast at 9pm di NTV7. Ya, jumpa lagi. Assalamualaikum. Melagi kita orang ni.